Hai semua, Lai di sini. Semoga anda sihat dan sejahtera. Terima kasih kepada anda yang sudah menonton video-video saya sebelum ini. Terima kasih banyak-banyak kepada anda yang baru kepada channel saya. Nama saya Lai dan katakan anda suka video ini, tolonglah like dan subscribe kepada channel saya. Okey? Untuk hari ini, kita akan buat quick review untuk ruangan pertengahan 8-seater high spec CKD model. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, kereta ni adalah kereta CKD 8-seater high spec. Okey? Untuk tu didatangi dengan 12 inci digital cluster. Tapi untuk hari ni kita akan tengok ruangan pertengahan untuk kereta ni. Okey? Katakan anda bersedia, jom. Biar saya keluar dan pergi belakang sekarang. Alright? Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Ini adalah ruangan pertengahan untuk kereta Kia Carnival 8-seater high spec CKD model. Okey, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, posisi kereta ni datangan dengan 2, 3 dan 3. Alright. Untuk kereta 8-seater ni high spec, setiap kerusi di bahagian di sini dia boleh orientasi dia depan dan belakang sendiri. Okey. Untuk ni anda tengok je depan, belakang. Depan. Okey, belakang. Dan juga di sini. Okey, depan, belakang. Okey, dan kebaikan untuk kerusi ini adalah ketiga-tiga kerusi ini didatangi dengan ISOFIX. So, katakan kepada anda ada kanak-kanak, anda nak letak car seat, anda bolehlah hook je. Okey, car seat anda kepada ISOFIX ni. Alright, dia memang cukup selesa untuk kereta ni. Okey, dan ini adalah posisi di depan adalah kedudukan untuk sahabat kereta. Ini adalah kedudukan untuk duduk. Dia memang cukup luas, cukup selesa. Dan untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan, untuk kereta CKD 7 dan 8 seater high spec didatangi dengan dua sunroof. Okey, depan satu dan juga di ruang pertengahan ini. Memang cukup puas. Katakan kalau anda pergi ke tempat sejuk, anda nak pergi Cameron Highland, okey, atau Genting Highland, nak menikmati cuaca sejuk, okey, aircon untuk cuaca tu memang best. Anda tekan je butang ni, walah, anda bolehlah menikmati, okey, udara sejuk daripada Genting Highland mahupun Cameron Highland. Katakan anda ada kanak-kanak, anda nak anak-anak anda nak tengok, okey, dekat malam tengok bintang-bintang berkelipan di langit tu boleh juga. Okey, memang puas hati katakan anda memiliki untuk high spec 7 atau 8 seater. Okey, tutup senang je. Tekan je butang ni untuk tutup. Untuk tu. Alright. Lepas tu kita tutup je cover ni. Memang best. Alright. Untuk kerusi ni dia memang cukup selesa. Setiap kerusi ni datangi dengan orientasi dia sendiri. Kepada anda, kebaikan untuk 8 seater high spec adalah katakan anda nak terbalikkan kerusi ni, boleh. Di dalam official Kia website ataupun di YouTube channel dia ada tunjukkan orientasi macam mana anda nak keluarkan, okey, kedudukan kerusi ini, macam mana nak terbalikkan. Untuk tu saya akan sertakan link video tu di ruangan deskripsi, okey, anda boleh melihat sendiri, okey, video tersebut. Untuk sekarang kepada anda, katakan anda macam mana pula saya nak masuk ke belakang. Ada dua cara. Untuk bulan lepas bila kita handover satu kereta pada customer, sebaik saja customer ambil kereta dia terus minta, eh, saya nak keluarkan kerusi ni supaya kerusi ni dijadikan daripada 8 kedudukan sekarang dah jadi 7 seater. Tu dia, daripada tu passenger boleh terus daripada sini masuk ke belakang. So kita cabut keluar kerusi ni, letak di bahagian belakang. Okey, customer tak perlukan untuk tu. Tu adalah cara pertama. Cara kedua, di bahagian sini ada satu benda yang anda boleh tarik. Bila tarik je, kerusi ni boleh pergi ke depan. Okey, untuk tu saya akan tunjukkan di bahagian sini. Sama je kat sini tarik, ya. Dia akan full. Dah. Tengok. Anda boleh masuk dari bahagian sini, okey? Memang senang. Untuk tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah ruangan belakang untuk 8 seater high spec. Memang cukup selesa. Katakan anda nak adjust kat sini ada tali, anda boleh je adjust kedudukan dia, okey? Kat sini juga sama. Anda nak adjust, boleh adjust. Memang cukup puas. Didatangi dengan charging port kedua-dua belah, ada tempat untuk anda letak botol, ada aircon untuk anda, memang cukup selesa. Dan juga didatangi dengan dua ISOFIX kat sini dengan di sini. Okey, katakan anda nak car seat, boleh je letak. Untuk kereta 8 seater ni didatangi dengan
5 ISOFIX memang cukup puas. Katakan anda ada kanak-kanak, versatility anda nak letak kasih kat sini, depan atau belakang, boleh je. Tapi untuk yang 8 seater, dia tidak semacam untuk 11 seater, di mana 11 seater anda boleh untuk tolak kerusi ni ke depan belakang. Tapi untuk kereta 8 seater tak boleh. Anda hanya boleh tarik level ni untuk adjust posisi depan atau belakang. Okey, tapi untuk kerusi ni tak boleh tolak depan belakang. Kenapa? Biar saya tunjukkan kepada anda sekarang. Alright, jom kita pergi ke belakang-belakang sekarang. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Ini adalah ruangan belakang untuk 8 seater high spec. Tengok je ruangan bagasi ni. Memang cukup besar, cukup luas. Anda nak letak golf set atau nak letak luggage bag, nak pergi staycation, memang cukup untuk 8 seater. Tak ada masalah. Memang cukup besar loading dia. Tapi katakan kepada anda, kata tak guna, anda nak pergi berkelah atau nak letak basikal, senang je. Anda boleh tarik ke dalam ni. Okey. Tarik. Dia terus pergi bawah. Memang senang. Yang kedua, tarik ke dalam ni. Untuk tu, sama juga. Tarik ke dalam ni, pergi ke bawah. Dan additional, untuk je 8 seater, katakan anda nak extra lagi space, boleh je cabut keluar 3 kerusi ini flat terus. Terutamanya kepada anda kalau nak pindah rumah, memang nak clear semua tu, boleh je. So untuk variasi 8 seater je yang boleh buat, berbanding dengan 7 seater maupun 11 seater CPU. Okay, kalau anda nak beli untuk kereta 8 seater untuk kegunaan tu, I memang recommend. Okay, katakan kalau tak ada, kalau nak simpan balik, letak balik kerusi tu, senang je, tarik je level ni. Alright, lepas tu tarik tali ni. Untuk tu, dah. Untuk pertama. Dan untuk kedua, tarik je. Sama je, tarik je level ni. Dah. Dah selesai dah. So, ini adalah review untuk ruangan pertengahan 8-seater high spec security model. Katakan anda berminat untuk nak tengok video-video saya akan datang, tolonglah like dan subscribe pada channel saya, di mana saya akan share lebih video-video pada masa yang akan datang. Itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih kepada anda. Take care. Bye.